Miss? Mana C? Kalau C, C sama I. Kalau ini? Oke, okay, yang keras. Cak. Lagi? Cak. Lagi? Cak. Lagi? Cak. Apa? Cak. Ini? Tadi bener. Ini apa? Cak. Oke. Cak. Cak. Caca, yang keras. Caca. Yang keras ah. Caca. Oke. Cak. B. B. B sama A. Ba. B A. Ba. Lagi. C. Ca. Cak. Ba. Lagi. Cak. Ba. Jadi? Ca-a. Pinter. B. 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 Bener tadi. B A. Ba. C. C A. Ca. Jadi? Beca. Ngapa beca? Baca. Lagi. Baca. Gak apa-apa. Baca. Oke. Okay. Ini depannya apa tadi? Ca. A. A. C A. Ca. A. A. Ca. Oke. Ca. Ca. Lagi. Ca. Ca. Oke. Ca. Ca. Pintar. Depannya apa depannya? A. Pintar. B. A B. B A ba. C A ca. Jadi A ca. A baca. A baca. A baca. Lagi. A baca. Lagi. A baca. Satu lagi. Depannya apa? Sama? A. Pintar. A C C A ca sama C A ca A ca A A ca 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 A A ca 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 jadi ca oke okay.